Sebuah aku janji, janji ditepati. Barisan Nasional Selangor. Inisiatif Selangor 2020. Kualiti kehidupan lebih selamat dan sejahtera. Mendahului dalam penyampaian perkhidmatan awam yang asasnya ditegakkan oleh Barisan Nasional. Menaik taraf dan menambah bilangan PBT. Menambah jumlah PBT daripada 12 PBT kepada 14 PBT bagi memberikan perkhidmatan terbaik kepada rakyat. PBT baru, Majlis Perbandaran Bangi, Majlis Perbandaran Klang, Klang Utara, Majlis Perbandaran Kota Raja, Klang Selatan. Menubuhkan Pusat Khidmat Rakyat Selangor, Pakar, di semua 14 PBT bagi membantu penyelesaian permasalahan rakyat, memperkasakan sistem maklum balas kerajaan dan fasilitasi janji manifesto BN Selangor. Model bandar dan komuniti selamat, Selangor Safe City, mewujudkan model bandar dan komuniti selamat di kesemua 14 PBT. Konsep ini akan diperluaskan ke seluruh Selangor menjelang tahun 2020. Peningkatan infrastruktur keselamatan yang berintegrasi untuk pencegahan jenayah, kawalan keselamatan dan pemantauan bencana. Pemasangan CCTV di kawasan berisiko tinggi berlakunya jenayah. Penyediaan pasukan Rapid Response Team bagi tujuan tindakan segera untuk kawalan jenayah, kemalangan dan bencana.